boleh safety-safety tu. Cerita-cerita sikit. Cerita sikit. Nak terbang buat kali kedua. Harap-harap nervous dah hilang. Tapi jangan tinggi-tinggi, jangan pusing-pusing. Mari lihat. Namanya dah syok. Kita cuba buat kali kedua. Harap-harapnya tidaklah ketar lagi. Jadi cantik tak video? Cantik. Ha, dia dalam cuaca macam ni, cantik je. Tak nampak langit biru kan. Cuma mata je lah kecil. Ha. Eh, nanti. Udah ke? Dah. Oh. Tak nampak orang. Okey, abang ni akan bawa saya terbang. Abang ni. Ha. Macam nak juga. Okey. Kak, ada orang tunggu depan lah. Jalan-jalan ni. Mana? Kak, tunggu kat depan boleh tak? Tunggu kat depan, saya kasih tunggu sikit. Tunggu kat depan? Haa. Alamak, janganlah laju sangat. Aduh, tak ditarik. Haa, sangat. Start video. Start video. Start.